به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستثقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل على سيدنا محمد وآله كما لا نهاية لكمالك وعدد كماله اللهم صل على سيدنا محمد وآله kama la nihayata wa adada kamalih Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alih kama la wa adada kamalih Amma ba'du Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah Subhanahu wa taala masih lagi memberikan kepada kita kesempatan untuk kita terus menggunakan sisa umur kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala menambahkan lagi kecintaan dan kerinduan kita kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan kepada kita, kita istiqamah sehingga kita pulang kepada Allah dalam keadaan Allah ridha dengan kita amin ya rabbal alamin <tuh -tuh. Baik kita sambung pengajian kita dalam kitab tafsir surah Al-Kahfi pada ayat yang ke-95 muka surat 161. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ma makkani fihi rabbi khayrun fa'inuni fa bi u. أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرق عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروا وما استطاعوا له نقبا. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا. بين فرمان الله سبحانه وتعالى Kata Zulkarnain, kekuasaan dan kekayaan yang telah Tuhan ku anugerahkan padaku dapat aku menguasainya adalah lebih baik daripada upah dari kamu itu. Oleh itu, kata Zulkarnain, bantulah aku dengan tenaga iaitu orang kamu yang ramai. Aku akan bina sebuah tembok penutup yang kukuh yang akan memisahkan di antara kamu dengan mereka. Bawalah padaku bahan daripada biji besi Sehingga apabila terkumpul dan menjadi separah tingginya Menutup lapangan di antara dua belah tempat tembok itu Maka Zulkarnain pun memerintahkan untuk membakar bahan itu Dengan katanya sekarang nyala dan tiupkanlah api ke dalam campuran bahan itu Sehingga semuanya menjadi merah menyala Seperti api pada masa itu dia menyarankan dengan berkata Bawalah tembaga cair supaya aku curahkannya ke dalam ruang bahan besi itu. Maka dengan telaksananya projek tembok itu mereka tak dapat memanjat tembok itu dan juga tak dapat menebuk lubang untuk masuk ke luar kawasan ke dalam kawasan. Setelah selesai membuat tembok yang kuat itu maka Zulqarnain pun berkata ini adalah satu rahmat daripada Allah. Tuhanku. Dalam pada itu apabila sampai janji Allah, Tuhanku, maka tembok sekuat ini akan menjadi hancur dan lebur dan janji Allah Ta'ala Tuhanku itu adalah benar ha, itu diceritakan dalam surah Al-Kahfi berkenaan dengan ha, berkenaan dengan tembok yang dibina oleh Iskandar Zulkarnain untuk menutup tempatnya Ya'jud wal-Ma'jud bahan yang diperlukan ketulan besi dan ianya disusun sehingga dapat menutup kedua pergunungan itu dan lantas dibawa cecair dari tembaga panas untuk diturapkan ke dalamnya. Bahan besi itu dibakar. Ini semua asbab. Ha, asbab daripada binaan tersebut. Ha, maksudnya Allah subhanahu wa ta'ala kalau nak hancurkan sekelip mata saja. Jadi bahan daripada besi, tembaga ha, yang dituang untuk buat tembok tadi adalah asbab Uh, asbab daripada kekuatan Dan binaan yang dianggap sebesar rahmat daripada Allah Sekurang-kurangnya dapat menyelamatkan kawasan ini Dari terus diserang oleh yakjud dan makjud Dan apabila hampir kepada hari kiamat Maka tembok yang kukuh ini akan merata dirinya ke atas bumi Dan ini adalah janji Allah Ta'ala Baik, kata Ibn Kasir uh, Banyak cerita berkenaan dengan Israelian Isra'iliyat okay. Isra'iliyat Isra ni cerita apa? Cerita yang mana Cerita yang bukan bersandarkan daripada Quran Cerita daripada Bani Isra'il dulu Sebelum punya Al-Quran lagi ha, Biasanya cerita Isra'iliyat ada banyak lah ha, Tak diceritakan di sini Cuma, kalau kita dengar perkataan cerita ni Isra'iliyat Maksudnya itu cerita yang mana Nabi SAW pernah bersabda Kalau dengar cerita daripada Israel Jangan kamu benarkan dan jangan kamu dustakan ha, Cukup dengar je ha, Sebab tak tahu cerita tu sahih atau tak sahih Baik Maka tafsiran ayat di atas ialah kata-kata Iskandar Zulkarnain Yang mengaku apa yang telah Allah berikan padanya Daripada segi kekuatan kerajaan dan kebolehan yang luar biasa dan lebih baik jika dibuat amal soleh untuk menolong mereka yang tersepit oleh Ya'juj dan Majuj. Ma yang diperlukan ialah tenaga kerja dan peralatan serta bahan untuk membina sebuah redma iaitu tembok kuat yang boleh mempertahankan diri daripada musuh. Ha, dan itu yang kita pernah cerita sebelum ni memang Ya'juj Majuj tak boleh nak apa apa nak menghancurkan tembok tu. Walaupun mereka ni yang diberikan Allah kekuatan Mereka ni kalau apa sahaja yang ada di hadapan mereka Semuanya musnah Kalau sampai ke hutan, rata hutan Sampai dekat tasik, kering tasik ha, Sampai dekat binatang, mati semuanya ha, Kalau jumpa manusia macam mana ha, Habis Sehingga kata ulama' nisbah satu orang manusia bersamaan dengan 999 yang akhir makhluk. Satu manusia seorang 999 lagi yang akhir makhluk. Ini sebah dia punya ramai ha, sampai ada sebagian ulama kata kalaulah permukaan dunia ini ada satu per enam daripada kehidupan adalah manusia maka lima per enam lagi adalah yang jumlah jumlah ha. la ilaha illallah dan ada juga yang mengatakan Maka apabila datangnya janji Allah Maka tembok sekuat ini akan meratakan diri sebaris dengan bumi Dan janji Allah itu benar Berarti Allah berjanji tembok ini akan pecah dan rosak Dan ianya berlaku sewaktu para tentera Tatar Telah menyerang negara sekitarnya Dan berlakulah pembunuhan di atas muka bumi banyak raja dari beberapa kerajaan telah dimusnahkan. Dan Nas ayat ini tak menentukan bila akan berlaku serangan Ya'jud Ma'jud. Maka tembok telah meratakan dirinya pada masa zaman Rasulullah dan masa sekarang. Dan salah satunya apabila pengganan dari kaum Tatar dan Mongolia yang menakluki kawasan timur itu jawapannya, Wallahu'alam. Ha, sebab Ya'jud Ma'jud ni akan keluar selepas daripada terbunuhnya Dajjal. Maka melihat kepada sulitnya menentukan di mana tembok itu, maka pengkaji uh, Hamdi bin Abu Zaid ni dia telah kaji dia bagi tahu negeri yang didatangi Zulkarnain itu kemungkinan China dan tembok yang dibina oleh Zulkarnain itu tembok pertama di China yang dijelaskan dalam kitab sejarah kuno uh, mungkin di China. Dan ada juga mengatakan seorang raja Mesir yang diperintah Fir'aun bernama Akhinaton. Akhinaton. Dan beliau berhijrah menuju ke kawasan terbenamnya matahari dan kawasan terbitnya matahari. Ha, uh, ada yang mengatakan Akhinaton ini seorang Fir'aun ha, uh, yang beragama Islam bersama dengan Nabi Musa. Ha, uh, mereka maksudkan Nabi Yusha. Ha, uh, Okey. Ada yang mengatakan Akhinaton ini adalah Iskandar Zulkarnain sendiri yang hidup di zaman Nabi Musa AS. Kemudian ada lagi orang kata kajian yang disebutkan Baina Sedain iaitu di antara dua gunung adalah dua banjaran gunung di kawasan ha, di China juga di kawasan Henan Ketinggian banjaran ini menyamai ketinggian bukit Shongshan yang di, berada di Henan yang mana kawasan di mana tembok Ardama itu dibina. Ya'jud ditafsirkan dari perkataan China. Ha, ini pendapat eh, bukan orang kata mu'atamat. Ha, ini hanya kajian sahaja. <coughs> Minta maaf. Yang man sekarang masih sejuk. Oh, 10 darjah Celsius. Itu ya Allah. Kat Yaman. Hmm. Memang hidung tu tersumbat je. Ha. Balik demam. Baik. Ya'jud, Ma'jud.